Terima kasih kepada follower Saraha yang banyak menyokong usaha pihak kami dalam menghasilkan busur berjenama tempatan. Sepanjang 5 tahun beroperasi, pihak kami telah mengeluarkan 3 produk utama iaitu busur anak awan, busur jati tunggal dan busur lela kencana. 3 jenis busur yang dihasilkan oleh Aroha iaitu pertama busur jati tunggal sesuai untuk beginner dan juga semua peringkat umur. Yang kedua adalah busur anak awan sesuai untuk dewasa. Dan yang ketiga adalah lela kencana yang dihasilkan khusus untuk kanak-kanak. Alhamdulillah, permintaan terhadap ketiga-tiga busur tersebut amat menggalakkan sehingga wujudnya permintaan terhadap busur yang lebih advance daripada Aroha. Maka dengan itu, pihak Aroha telah pun menghasilkan satu busur baru iaitu Turkish Limited Bow untuk memenuhi permintaan tersebut. Sepanjang pembuatan busur ini, pihak kami telah menjemput beberapa orang pemanah untuk menguji busur ini. Dan maklum balas yang kami terima amat positif. Laminated Turkish Bow yang dihasilkan oleh pihak kami menggunakan 3 bahan utama. Pertama, lapisan fiberglass. Kedua, lapisan buluh yang telah dirawat. Manakala yang ketiga, kita telah menggunakan kayu maple sebagai kasan. Jarak antara hujung ke hujung busur ialah 49 inci. Daya tarikan busur ini di antara 30 sehingga 45 pound. Manakala jarak tarikan bagi busur ini ialah 29 inci. Sempena pelancaran busur baru ini, kami telah mengadakan satu pertandingan menamakan busur ini. Alhamdulillah, penyertaan kami terima amat memberangsangkan. Dalam jangka masa 2 minggu pertandingan ini dilancarkan, hampir 3,000 penyertaan yang telah kami terima. Penyertaan bukan sahaja daripada Malaysia, malah Indonesia, Singapura dan Brunei. Malangkana pemenang yang dapat menamakan busur ini, kami telah menyediakan hadiah busur Turkish Laminated ini secara percuma.